Distrik Kota Kinabalu menjatuhkan hukuman denda RM25 terhadap dua guru tari warga Cina kerana berkelakuan tidak sopan di atas tembok masjid Bandaraya Kota Kinabalu Sabtu lalu. Magistrik Cindy Balitus menjatuhkan hukuman itu selepas kedua-dua wanita berumur 25 dan 37 berkenaan mengaku bersalah berkelakuan tidak sopan di atas tembok masjid tersebut kira-kira pukul 4 petang Sabtu. Kedua-dua tertuduh didakwa mengikut Seksyen 15 Ordinan Kesalahan Kecil Negeri Sabah kerana berkelakuan tidak sopan di kawasan awam. Kedua-dua mereka membayar denda tersebut dan dibebaskan sebelum kembali ke China 8 malam semalam. Sabtu lalu, video berdurasi 9 saat yang memaparkan dua wanita menari di atas tembok pagar masjid tular di media sosial mendapat kecaman netizen. Berikutan kejadian itu, pihak pengurusan tertinggi masjid mengambil keputusan untuk melarang pelancong melawat masjid itu buat sementara waktu berkuat kuasa serta merta. Polis menahan kedua-dua wanita berkenaan semalam kira-kira 11 pagi di lobi sebuah hotel. Berikutan laporan polis dibuat sebuah pertubuhan bukan kerajaan NGO 24 Jun lalu.